嗯。<Check. S 2> mm. kita mula tepat jam 3 Aizah. Ya, boleh-boleh insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita mulakan majlis kita pada hari ini, kita buka dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal musalim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pertamanya, marilah kita memanjatkan mengucapkan kalimah Alhamdulillah kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia dan hidayahnya mengizinkan kita menghadiri jisan nisa pada hari ini. Tidak lupa juga selawat serta salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat di atas segala pengorbanan dan perjuangan agung menegakkan syiar Islam di segenap penjuru bumi Allah Subhanahu wa taala. Jazakumullahu khairan kasir bagi semua penonton yang hadir pada hari ini. InsyaAllah bagi staf USIM yang menonton Nisa Nisa pada hari ini, anda boleh mengisi link Google Form yang tertera bagi merekodkan MyTrends dan juga pelajar USIM yang mengikuti Nisa Nisa pada hari ini, anda boleh mengisi link tulabiah yang telah disediakan. Majlis juga dengan rendah hati mengalu-alukan kehadiran penceramah kita untuk siri ini iaitu Al-Fadillah Ustazah Dr. Rabiatul Adawiyah Muhammad Elias Ahmad yang merupakan pesyarah kanan di Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah kerana sudi meluangkan masa berkongsi ilmu dalam jisah-jisah siri tafsir yang ketujuh ini. Tidak lupa juga kepada para penonton yang sama hadir pada hari ini Semoga semua penonton yang sudi untuk meluangkan masa pada petang ini sentiasa dilindungi dan dirahmati Allah berada di bawah naungan sayap-sayap malaikat di dalam majlis ilmu yang penuh barakah ini insya-Allah. Insya-Allah jisanisa pada hari ini akan tertumpu kepada siri tafsir yang akan memfokuskan kepada tafsir juz amma berdasarkan kitab tafsir Munir karangan Syekh Dr. Wahbah Zuhaili. Dengan ini, saya menjemput Ustazah Dr. Rabiatul Adawiyah untuk meneruskan majlis kita pada petang yang damai ini. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una Wazidna zidna 'ilma. Subhanaka 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Amma ba'd. pertama sekali saya ucapkan terima kasih kepada Saudari Nur Amira atas pembukaan majlis kita pada petang yang penuh ketenangan ni, eh? Alhamdulillah. Dan insyaAllah kita dalam majlis ilmu, semoga Allah merahmati kita, merahmati waktu lapang kita, merahmati kesihatan yang kita raih sehingga hari ini untuk kita meluangkannya dengan ilmu-ilmu yang bermanfaat insyaAllah. Jadi hari ini sebagaimana yang Saudari Nur Amira telah Uh, nyatakan uh, insyaAllah kita akan masuk uh, tadabur surah uh, dalam Juz'u Amma dan hari ini insyaAllah sur, uh, surah yang ketujuh eh, uh, siri yang ketujuh, surah yang ketujuh iaitu surah Al-Insyiqaq uh, surah Al-Insyiqaq ini adalah uh, satu surah yang uh, banyak pengajaran yang perlu kita uh, lihat dan kita ambil manfaat daripada daripada surah Al-Insyiqaq uh, jadi uh, dalam Uh, mesej utama yang dinyatakan dalam surah Al-Insyikah ini saya ada letak dua lah dia punya mesej utama hashtag yang kita letak di sini iaitu yang pertama ketaatan manusia versus makhluk selainnya iaitu makhluk selain manusia jadi dalam surah Al-Insyikah ini kita akan lihat bagaimana Allah Subhanahu SWT uh, dalam bahasa halusnya menyendir manusia kita seluruhnya manusia dan bagaimana dalam surah al-insyiqaq Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dan mempamerkan ketaatan makhluk-makhluk lain selain daripada manusia dan yang difokuskan dalam surah ini adalah langit dan juga dan juga bumi bagaimana ketaatan dan kepatuhannya dengan segala perintah yang telah Allah Allah lakukan Allah perintahkan kepada mereka nanti sampai satu masa langit akan akan hancur akan terbelah dan akan akan berkecai dan apabila kehancuran itu berlaku itu adalah dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan langit patuh dan selama ini pun daripada awal kejadian alam semesta ini sehingga hari ini dan sehingga hari kiamat langit tetap akur dan patuh kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala dengan berdirinya uh, tegak tanpa sebarang tanpa sebarang tiang tanpa sebarang uh, apa retak-retak ataupun kecacatan pada pada langit. Jadi itu pun adalah tanda uh, bagaimana langit, bumi dan juga semua makhluk ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala patuh dan akur pada perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan itulah tasbih uh, para makhluk selain manusia. Dan apa yang berlaku manusia adalah manusia yang banyak melakukan pengingkaran dan juga uh, ketidakpatuhan kepada perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan uh, yang kedua kita akan lihat bagaimana surah ini juga akan menekankan kepada uh, satu aspek yang penting juga dalam surah al-insyikaf iaitu pastikan penat lelah di dunia ia uh, pastikan penat lelah di dunia uh, uh, adalah uh, seimbang uh, ditimbang sebagai hasanat. Eh, ditimbang sebagai hasanat. maknanya kat sini kita akan lihat nanti dalam surah al-insyikaf bagaimana Allah Subhanahu taala Uh, menjelaskan hakikat kehidupan manusia yang mana kita di dunia ini sentiasa berusaha dan terus berusaha daripada satu takut kepada takut yang lain sehingga akhirnya segala usaha dan penat lelah itu kita perlu pastikan ia adalah setimpal untuk kita bawa menghadap Allah Subhanahu taala untuk dikira sebagai timbangan hasanat kita di dalam uh, di menuju ke alam akhirat nanti. Jadi itu antara dua poin utamalah yang saya letakkan sebagai uh, apa message dan hashtag utama dalam surah al insyiqaq Untuk uh, yang berikutnya slide berikutnya adalah tentang uh, latar belakang eh latar belakang surah al insyiqaq Okey, surah ini dinamakan al insyiqaq dan al insyiqaq itu adalah Uh, ayat ataupun perkataan yang terdapat pada ayat pertama dalam surah surah al-insyiqaq iaitu pada ayat pertama a'udzubillahi minasyaitonirrajim idzas syaqqat apabila langit terbelah jadi perkataan insyiqaq itu adalah uh, berkaitan dengan sifat langit nanti pada belak pada hari kiamat apabila langit terbelah. Jadi uh, yang terbelah itu adalah adalah langit dan terbelahnya ini adalah terbelah yang menunjukkan uh, pecah dan terbelah sehingga tidak boleh di, di, uh, di, dicantum dicantum kembali dan ini adalah permulaan kepada kehancuran uh, kemusnahan alam alam semesta eh. kemudian uh, surah ini juga kalau kita perhatikan apabila dia dah dimulai dengan sesuatu uh, fenomena yang begitu dahsyat fenomena yang begitu menakutkan ifas samaun syaqqat wa adzinat li rabbiha wa sehingga, sehingga uh, ayat yang ke ayat yang kelima itu nanti kita akan lihat fenomena-fenomena yang begitu menakutkan begitu dahsyat akan berlakunya hari kiamat maka surah ini dia adalah satu surah yang me memberikan satu amaran kepada kita memberikan peringatan tentang dahsyatnya hari tersebut dan dia adalah sama dia punya mesejnya dengan surah yang telah kita tadabur sebelum ini iaitu surah At-Takwir. Begitu juga surah Al-Infitar. Dan kalau kita lihat hadis yang dinyatakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kalau sesiapa yang ingin melihat bagaimana gambaran hari kiamat, maka lazimilah tiga surah dan antaranya adalah surah Insyikok yang ingin kita uh, tadabur pada pada hari ini iaitu bersama dengannya adalah surah at-takwir dan al-infitar -Al kerana tiga surah ini mempunyai uh, tema yang sama uh, menceritakan tentang kepastian berlakunya hari kiamat dan keengkaran keengkaran manusia tentang hari kiamat itu sendiri dan bagaimana nanti di akhirat kelak dibahagikan manusia kepada dua kumpulan kumpulan yang akan uh, ke neraka dan kumpulan yang akan yang akan ke syurga. Jadi um, dalam surah al-insyikak kita akan lihat Uh, apa yang dibincangkan dalam surah at-takwir dan al infitar ditegaskan lagi sekali dalam surah ini iaitu surah al-insyikak maka keadaannya kita akan lihat dia akan me menggambarkan keadaan yang begitu dahsyat yang begitu teruk dan semakin semakin teruk yang berlaku pada alam semesta ini dan ini kerana Allah uh, nyatakan surah-surah ini sebagai peringatan dan untuk menakutkan manusia bahawa bahaya yang akan berlaku di hadapannya nanti jika dia tidak mengambil segala pengajaran dan uh, amaran yang telah Allah Subhanahu taala sampaikan dalam surah-surah uh, khususnya dalam surah-surah Juz'u amma jadi uh, sebenarnya bila kita takut bila baca kita rasa Uh, perasaannya begitu takut begitu gerun dengan apa yang akan berlaku pada hari kiamat nanti maka hasil daripada rasa takut itu dia akan uh, melahirkan keinsafan untuk kita perbanyakkan amal soleh kita sebelum datangnya hari hari yang telah di, dinyatakan oleh Allah Subhanahu taala dalam surah-surah ini dan dia adalah surah yang uh, diturunkan di di Mekah eh uh, di sebelum hijrah uh, diturunkan dan dinamakan surah Makkiyah. Uh, pada awal-awal uh, kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu pada peringkat kedua kenabian iaitu pada tahun empat ataupun uh, sekitar 45 uh, uh, kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia mengandungi 25 25 ayat. Kita terus masuk kepada uh, surah itu sendiri uh, al insyiqaq dan tema dan subtema yang ada dalam dalam surah ni. Jadi kalau kita lihat dalam Al-Quran Surah Al-Insyikak ini dia satu muka surat penuh. Yang ni satu surah 25 ayat itu terkandung dalam satu muka surat penuh dalam dalam mushaf Al-Quran eh. Dan daripada 25 ayat ini tema keseluruhan Surah Al-Insyikak ini adalah kepatuhan alam semesta kepada perintah Allah dan keengkaran jiwa manusia di di dunia bagaimana nanti kita akan lihat dan kita sebenarnya bila kita tadapul surah ini kita boleh bandingkan bagaimana keadaan kepatuhan kita kepada Allah dan juga kepatuhan makhluk-makhluk uh, selain daripada kita terhadap perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dekat sini kita akan lihat betapa uh, hinanya, betapa teruknya sikap manusia ini yang mana Allah telah memerintahkan kita supaya melakukan apa yang diperintahkan dan meninggalkan apa yang dilarang. Tapi adakah kita benar-benar melakukan apa yang Allah letakkan pada pada kita? Allah suruh kita buat apa yang diperintahkan? Allah suruh kita solat, Allah suruh kita bersedekah, Allah suruh kita berzakat, Allah suruh kita mengerjakan haji, beribadat, berpuasa, Allah suruh kita memaafkan Allah suruh kita buat baik kepada kedua ibu bapa Allah suruh kita buat pelbagai lagi perkara-perkara baik membantu sahabat dan juga berkata benar tapi sejauh mana kita telah melakukan segala segala yang Allah perintahkan dan apabila kita melakukan segala yang Allah perintahkan itu bermakna kita uh, patuh taat kepada Allah Subhanahu taala dan malangnya kebanyakan manusia tidak patuh kepada Allah subhanahu wa ta'ala, cara tak patuh tu cara macam mana? Cara dia dengan melakukan segala yang Allah tegah, Allah larang. Allah larang zina, dia lakukan zina. Allah larang uh, mengumpat, dia mengumpat. Allah larang uh, ambil rasuah, dia ambil rasuah. Allah larang dia supaya... Allah larang dia apa derhaka kepada kedua ibu bapa uh, larang uh, apa uh, memutuskan silaturahim kita buat segala apa yang telah Allah Allah larang Allah kata maafkan kita tak nak maafkan orang Allah kata jangan mendengki jangan khianat kita dengki dengan orang kita khianat dengan orang jadi apabila kita melakukan keingkaran itu adalah Menunjukkan betapa buruknya diri kita berbanding dengan makhluk-makhluk lain yang Allah Subhanahu ciptakan yang begitu patuh dan taat kepada perintah Allah Subhanahu Bagaimana kita lihat Allah telah uh, menghamparkan bumi ini dengan segala kemudahan yang ada dalam bumi ini untuk kemaslahatan hidup kita dan bumi ini akur bumi ini patuh dan bumi ini tak pernah sekalipun membangkang uh, apa yang kita perlakukan terhadapnya sebab apa sebab dia tahu dia telah diperintahkan oleh Allah supaya berkhidmat untuk manusia. Kerana itu kita apabila kita mengambil hasil masul bumi, kita mengambil segala manfaat yang ada pada bumi, pada dalam lautan, di daratan, dalam dalam bumi segalanya uh, kita tidak menemui dengan sebarang kesusahan kerana bumi memang akur dengan perintah Allah supaya mem, uh, berkhidmat kepada kepada manusia. Tetapi yang berlaku adalah manusia itu sendiri yang yang telah melakukan pencerobohan, kezaliman dan juga kerosakan. Itu tandanya mereka tidak benar-benar patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi uh, itu yang kita akan lihat uh, tema besar surah Surah ini jadi bila tengok macam malu kita malu pada diri kita sendiri bagaimana banyak kita menzalimi diri banyak kita melakukan uh, ketidakpatuhan kepada perintah Allah sedangkan apa yang ada dalam bumi ini selain kita semua patuh jadi di situ adalah sebagai satu motivasi supaya kita menginsafi diri dan kita memperbaiki segala kekurangan yang ada dan sentiasa memperbaiki diri ke arah yang lebih yang lebih baik dan ini kita lihat ya eh, dalam Surah Al Insyikoh ini Uh, berdasarkan tema utamanya adalah kepatuhan alam semesta dan keingkaran manusia uh, dia boleh dibahagikan kepada tiga subtema yang apa uh, subtema yang lain eh subtema yang lain yang mana subtema yang pertama daripada ayat 1 sampai ayat 5 ayat 1 sampai ayat 5 menceritakan tentang kedahsyatan huru-hara kiamat ayat 6 sampai ayat 15 bermula daripada Ya ayuhal insanu inna kakadihun ila rabbika kadhan famulaqih Iaitu uh, daripada ayat 6 sehingga ayat yang ke-15 Iaitu di akhir bala inna rabbahu ka nabihi basira Adalah uh, mencakupi tema tentang uh, pembahagian manusia kepada dua kumpulan di hari akhirat gelap iaitu subtopik yang kedua bagaimana Allah Subhanahu taala menceritakan Allah akan uh, mengumpulkan semua manusia nanti di padang mahsyar dan akan dikelompokkan kepada dua dua kelompok utama iaitu orang yang beriman dan orang yang kufur dan kedua-dua ini akan dijelaskan nanti dalam surah al-insyikak bagaimana mereka akan mendapat buku catatan mereka yang mana orang yang uh, orang yang beriman akan mengambil buku catatannya dengan tangan uh, tangan kanan sementara sebaliknya orang yang uh, mendustakan akhirat mendustakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu taala risalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan mengambil buku catatannya dari arah belakang uh, dari arah belakang kiri uh, dan ini juga adalah sebagai satu uh, peringatan dan juga amaran untuk kita betapa suasana ini adalah suasana yang begitu yang begitu dahsyat yang begitu menakutkan dan kita dah tengok dalam surah al-infitar bagaimana uh, ia berlaku secara nafsi-nafsi tak ada siapa dapat bantu tak ada kroni tak ada kabel yang dapat bantu kita di akhirat di akhirat kelak masing-masing dengan apa yang kita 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 bawa daripada amalan-amalan amalan-amalan kita dan bagaimana dalam surah uh, al-mutaffifin sebelum ni kita dah tengok bagaimana dalam surah al-mutaffifin Allah menceritakan bagaimana buku catatan orang orang yang uh, melakukan penderhakaan yang mana uh, dia, dia apa diletakkan di satu tempat yang bernama sijin dan bagaimana buku catatan orang-orang yang beriman Al-Abrar ini dimuliakan dan diletakkan di tempat yang bernama Al-Aliyin. Maka di sini kita lihat dia punya kupasan lebih detail bagaimana cara pengambilan buku catatan ini dan bagaimana reaksi wajah-wajah manusia yang menerima buku catatannya dengan tangan kanan dan juga sebaliknya Uh, mereka yang mengambil buku catatan dengan tangan kiri. Itu adalah dalam ayat 6 sampai ayat 5, 15. Sementara dalam tema yang terakhir, iaitu pada ayat 16, Allah bersumpah, eh, Allah bersumpah dalam ayat 16, فَلَا Maka dalam ayat ini, bermula ayat 16, uh, Allah subhanahu wa ta'ala menceritakan sehingga ayat 25 bagaimana reaksi dan gambaran tentang keadaan manusia Ketika disampaikan kepada mereka Al Quran di dunia. Bagaimana uh, di sini Allah bersumpah dengan tiga fenomena alam yang luar biasa. Jadi apabila Allah bersumpah, sumpah ini mestilah sesuatu yang uh, sesuatu yang hebat, sesuatu yang yang agung. Maka Allah bersumpah dengan uh, waktu uh, merah di kaki langit, iaitu kemerahan senja di. Dia tu di kaki langit uh, pada waktu pada waktu selepas terbenamnya matahari itu sehingga waktu waktu isya tu kemudian Allah bersumpah dengan malam yang gelap gelita dan Allah bersumpah dengan bulan purnama jadi Allah nak menegaskan bahawa bagaimana keadaan manusia apabila disampaikan kepada mereka Al Quran adakah mereka semuanya patuh dan akur dengan apa yang telah diletakkan digariskan diperintahkan oleh Allah Swt dalam Al Quran ataupun sebaliknya maka di sini Allah menceritakan bagaimana kebanyakan manusia menolak al-Quran dan tidak tidak mengambilnya sebagai pengajaran. Jadi yang ini kita akan lihat secara kupasan pada setiap topik tu eh. Kita terus masuk kepada topik subtopik yang pertama iaitu tentang kedahsyatan kurohara hari kiamat. Dalam surah al-insyikak Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjelaskan dua sahaja fenomena tentang Uh, kedahsyatan hari uh, hari kiamat. Yang pertama adalah berkaitan dengan apa yang akan berlaku di langit, kedua apa yang akan berlaku di bumi. Dan bagaimana kedua makhluk Allah ini langit dan bumi ini begitu taat, begitu begitu akur dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita lihat bahawa apabila Allah memerintahkan kepada langit supaya uh, supaya hancur, binasa dan Allah mulakan dalam surah ini idza samaun syaqqat maka apa yang dilakukan oleh langit apabila Allah perintahkannya supaya dia dia pecah dia musnah maka langit apa tu menjelaskan langit di sini respon langit wa adinat li rabbiha wa huqqat maka ia mendengar langit ia mendengar arahan tuhannya dan semestinya ia begitu begitu juga wa idzal ardu muddat dan apabila bumi itu telah di uh, telah apa tu telah diratakan tak ada lagi gunung-ganang bukit-bukau telah menjadi rata rata sama sekali maka maknanya rata tu hancur segala apa gunung-ganang dan bukit-bukau yang ada dalam di atas muka bumi ini jadi wa idzal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat maka bumi akan mengeluarkan memuntahkan semua isi-isi yang ada dalam perut bumi sehingga watahallat watahallat sehingga akhirnya jadi kosong dalam perut bumi perut bumi jadi kosong jadi apa respon apabila Allah perintahkan bumi supaya dia musnah maka bumi pun telah memberi respon yang sama seperti langit wa adzinat li rabbiha wa huqad maka ia patuh pada arahan tuhannya dan semestinya ia begitu Maka kat sini kan kalau kita lihat ada dua sifat yang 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 begitu apa uh, uh, sinis uh, kepada kita manusia ni bagaimana langit dan bumi kedua-duanya apabila Allah perintahkan sesuatu mereka yang pertama mereka dengar mereka taat dengan segala perintah Allah Subhanahu taala perintah tu ditaati sepenuhnya diakuri sepenuhnya kedua bagaimana makhluk-makhluk selain pada manusia kalau dalam konteks ayat ini langit dan bumi dia memang sentiasa taat yang tadi dia akur dia patuh dengan perintah Tuhan yang kedua dia memang sentiasa begitu maknanya tak ada sekali pun sedetik pun dia telah melanggari perintah Allah Subhanahu taala kita ambil contoh kan langit apabila langit langit yang yang memayungi kita selama ini walaupun dia menyaksikan segala kerosakan, kezaliman, kejahatan manusia yang berada di bawah langit, langit pun dia ada perasaan bagaimana bumi juga dia ada perasaan apabila manusia melakukan kemaksiatan di atas muka bumi ini masing-masing meluat tengok perangai manusia yang begitu begitu sombong begitu tamak begitu haloba di atas muka bumi ini tapi mereka tidak menunjukkan sehinggalah apabila Allah Subhanahuwataala memerintahkannya supaya supaya apa tu binasa maka binasa binasalah binasalah keseluruhan alam ini dan dalam surah Zalzalah kita lihat bagaimana apabila bumi nanti bercakap apabila dia telah memuntahkan segala isi kandungan dalam perut bumi maka bumi akan bercakap inilah dia semua harta-harta yang ada dalam dalam perut aku yang selama ni uh, engkau kejar engkau gali uh, cuba untuk engkau apa ambil segala hasil masulnya menjadikan kekayaan dan sehingga daripada kekayaan itu Engkau jadi tamak jadi bergaduh jadi berlaku permusuhan jadi pembunuhan jadi segala macam kerosakan di atas muka bumi kerana kerana apa yang ada dalam perutnya maka uh, uh, apa bagaimana nanti bumi akan ber, berkata-kata uh, sedemikian dan apabila berlakunya peristiwa ini mereka akur dengan perintah Allah mereka akur mengeluarkan segala apa bumi akur dengan perintah Allah mengeluarkan segala apa yang ada di dalam di dalam perut bumi dengan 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 galiannya dengan minyaknya dengan macam-macam yang menyebabkan manusia bergaduh sesama sesama manusia dan dimuntahkan juga segala mayat-mayat uh, manusia manusia yang Uh, yang uh, sejak daripada zaman Nabi Adam sehinggalah hari kiamat dimuntahkan keluar dan nanti akan dibangkitkan di padang uh, di, pandang, uh, di padang mahsyar. Jadi dekat sini kita lihat bagaimana uh, Allah memberitahu manusia bahawa manusia dan semua makhluk yang lain kita semua adalah menuju kepada destinasi terakhir bumi dunia ini pun akan menuju kepada usianya terakhir begitu juga manusia akan menuju kepada kepada destinasinya terakhir iaitu kematian tetapi apa yang berlaku pada manusia adalah akan di akan dibangkitkan kembali untuk proses seterusnya akan dihisap dan dan di, di apa tu di, di, dibentangkan di buku catatan amalan amalannya jadi Uh, dalam tema ini kita lihat bagaimana kepatuhan, keakuran bumi dan juga langit apabila Allah perintahkan, Allah wahyukan supaya dihancurkan uh, langit dan juga bumi dan mereka akur. Mereka akur dan sentiasanya akur begitu. Jadi itu dua sifat yang perlu kita contohi daripada makhluk selain kita yang tidak ada akal. Eh. Dia ada sifat akur dan patuh kepada perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan sentiasa akur dan dan patuh. Moga Allah datangkan ke, apa tu sifat akur dan patuh kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kemudian pada uh, subtema yang kedua kita akan lihat bagaimana uh, dalam uh, slide yang berikutnya uh, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menceritakan kepada kita tentang situasi dan keadaan manusia apabila bertemu dengan Allah SWT di akhirat kelak Iaitu daripada ayat 6 sampai ayat yang ke-15 Bagaimana Allah telah menyeru manusia Ya ayuhal insan Wahai manusia, maknanya semua manusia tak kira orang beriman ke, orang kafir ke Semua termasuk dalam konteks ayat ini Apabila Allah menyeru manusia Ya ayuhal insan Innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi apa maksud dekat sini kita lihat bagaimana Allah Subhanahu taala menyeru manusia wahai manusia sesungguhnya kamu telah bekerja keras menuju Tuhanmu maka pasti kamu akan menemuinya betul eh kalau kita lihat bagaimana dalam kehidupan kita kalau kita masing-masing uh, imbau balik kehidupan kita uh, sememangnya kita daripada awal awal daripada awal kita apa usia apa usia kanak-kanak lagi Uh, semua telah me menunjukkan usaha dan juga ber bersusah payah berpenat berpenat lelah untuk apa untuk meneruskan kehidupan dan hakikat sebenarnya apabila kita berusaha bersungguh-sungguh kita berusaha dan bekerja keras dalam hidup ini hakikatnya yang perlu kita sedari kita menuju Allah seben sebenarnya kita menuju Allah. Jadi kita perlu pastikan bahawa penat lelah yang kita harungi sepanjang hidup daripada awal dulu kan masa kita sekolah kan kita sekolah sekolah rendah pulun belajar supaya dapat dapat cemerlang dalam UPSR kan ataupun apa, apa nama macam-macam nama dulu kan tapi maknanya kita berusaha berusaha sampai UPSR berjaya kemudian kita masuk ke peringkat sekolah menengah berusaha berpenat lelah penat tu sebenarnya belajar kita belajar teruskan belajar kan sampai SPM kita pulun lagi bekerja keras bersusah payah sebab apa nak dapatkan cemerlang begitu juga selepas habis SPM kita berusaha untuk masuk universiti pula dapatkan tempat cuba berusaha yang cara tak masuk universiti dia berusaha untuk meneruskan kehidupan yang masuk universiti dia ada usahanya juga dan bekerja bekerja penat-penat bekerja apa berpenat lelah bekerja keras untuk kelangsungan hidup dan hakikat sebenarnya bekerja ni kita bekerja dan terus bekerja hakikatnya kita ni sebenarnya menemu nak menemui Allah Subhanahu taala. Kita ni nak mencapai atau menuju ke destinasi terakhir kita iaitu dengan kematian. Daripada kematian itulah nanti uh, kita akan kita akan uh, dibangkitkan dan dia akan dipersoalkan segala usaha, penat lelah kerja keras yang kita lakukan kat dunia dulu. Jadi kan alangkah ruginya kalau manusia yang mana dia terus bekerja berpenat lelah sampai akhir satu peringkat dah habis universiti dah habis belajar dah masuk kejaya masuk kejaya dapat jawatan yang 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 bagus kemudian dia meneruskan kerjanya tapi tak ada satu pun daripada awal langkah dia memulakan usaha dia bekerja keras tu sampailah ke hujung usianya sampai pencen kalau tak diniatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah sangat rugi kerana segala usaha-usaha itu tidak akan mendatangkan manfaat tetapi kalau segala usaha yang dilakukan itu walaupun dia seorang pencanai roti canai apabila dia berusaha dah mencapai uh, ke peringkat apa tu boleh buka kedai boleh bu jual roti canai dan dia jual roti canai itu dengan dengan begitu apa dengan begitu amanah begitu jujur uh, dia apa uh, buat dengan bersih dia tidak menipu dan dia melakukan segala yang Allah perintahkan time solat dia pergi solat time yang sepatutnya apa tu orang berpuasa dia tak buka kedai maka apabila dia dalam usahanya bekerja keras sepanjang hidupnya tu dia bawa sekali segala panduan yang telah Allah Subhanahu taala gariskan dalam al-Quran maka beruntunglah mereka sebab perkataan kadahan ya dalam dalam ayat ni bila Allah uh, menggunakan Subhanallah Allah Subhanahu menggunakan kalimah kadahan Ya ayuhal insan innaka kadihun. Kamu ni dah berusaha keras. Allah kata kamu ni usaha keras dah. Kita berusaha keras daripada awal sekolah sampai masuk universiti sampai kejaya sampai pencen. Berkeras dah bekerja. Apa matlamat sebenarnya apabila kita ni? Kalau matlamat sebenarnya kita nak dapatkan dunia ia adalah satu perkara yang amat amat merugikan tapi kalau matlamat kita uh, dengan apa yang kita lakukan itu adalah untuk akhirat kita maka adalah uh, sangat beruntung sebab perkataan Kadehan ini dia membawa maksud usaha yang dilakukan oleh seseorang sehingga uh, perbuatan itu memberi kesan Maksudnya usaha yang dia buat tu dia usaha-usaha sampai akhirnya memberi kesan pada pada diri dia contoh eh kita ambil contoh kalau uh, orang tu dia uh, dia dia apa dia dia cuba untuk apa menjadi seorang ahli apa ahli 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 apa kungfu kungfu yang apa yang yang begitu mahir dalam bidang kungfu kan maknanya daripada awal dia dah dilatih dengan kungfu tu sehingga akhirnya uh, apa tu seni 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 kungfu tu memberi kesan pada diri dia memberi kesan tu maknanya dia menjadi seorang yang sangat mahir dalam bidang kungfu dia begitu mahir untuk apa untuk uh, untuk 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 apa tu bertarung dan untuk uh, menang dalam setiap pertarungan Maksudnya memberi kesan. Jadi hasil daripada kesan tu kita tengok. Adakah dia menggunakan kemahiran kung fu yang itu untuk membantu orang yang teraniaya atau dia menggunakan kung fu yang itu untuk memeras, menindas orang-orang yang lemah. Macam tu juga bila kita Allah beri kita jawatan yang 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 yang, yang apa tu yang Memang kita idam-idamkan kan kita idam-idamkan kita nak jadi seorang businessman ke businesswoman sampai akhirnya usaha keras kita pergi pergi eh, pergi coaching sana pergi coaching sini bayar mahal untuk untuk jadi apa tu jutawan jutawan kan jadi akhirnya kita berjaya tapi adakah kesan eh, keadaan ini adalah usaha yang memberi kesan dan kesan itu eh, dia bermanfaat untuk akhirat kita ataupun dia hanya terhenti di dunia saja. Jadi di sini Allah menjelaskan bagaimana wahai manusia kamu ni dah bekerja keras dekat dunia tetapi sebenarnya Allah kata samulaqi maknanya nanti kamu akan temui aku juga maknanya akhir daripada usaha tu penghujung usaha tu adalah kita akan kembali kepada Allah Subhanahu taala jadi bagaimana keadaan kita kembali kepada Allah Subhanahu taala ini adakah ia kembalinya sebagai kembalinya orang-orang beriman ataupun sebaliknya maka di sinilah Allah memberi peringatan kepada kita agar kita jangan tersilap langkah dalam kehidupan kita mengecap segala segala yang kita ingini di dunia bekerja keras kita lakukannya siang malam pagi petang buka buka buku baca literature review nak cuba terbit dalam dalam jurnal-jurnal yang berantara bangsa dan sebagainya tapi jangan lupa kita sandarkan untuk berdakwah kepada Allah Subhanahu taala agar apa yang kita lakukan segalanya mendapat mendapat juga habuannya sebagai amal soleh di di akhirat kelak maka Allah kata fa amman amma utiya kitabahu maka di sinilah kita akan lihat bagaimana Allah telah menjelaskan apa yang kita usahakan selama ini akhirnya dia akan membawa balik kita kepada Allah Subhanahu taala kita tengok kan mak ayah kita ada yang telah pun meninggal dunia. Jadi kita lihat apa yang mereka usahakan selama ini kita lihat dengan mata kepala kita kan penat lelah mak ayah kita membesarkan kita sampai akhirnya dia tua, akhirnya dia tua, akhirnya dia meninggal dunia dan kita lihat depan mata kepala kita. Dan bagaimana kita sekarang ni ke arah mereka juga. Kita sekarang ni telah berusaha bekerja keras untuk buat apa yang kita nak kan. Tapi kita kena pastikan apa yang kita lakukan ini ada membawa saham yang banyak di di akhirat kelak sebab hakikat hidup kita kita akan kembali kepada Allah Subhanahu taala maka apabila apa yang kita bawa banyak itu adalah kebaikan maka Allah nyatakan kita akan mengambil buku catatan kita dengan dengan tangan kanan maka apabila orang yang mengambil buku catatan dengan tangan kanan Allah kata apa fasaufa yuhasabu hisaban yasira maka dia akan melalui satu Uh, satu pembentangan amalan yang begitu mudah sekali dan dia akan kembali kepada ahli keluarganya di dalam syurga dengan penuh kegembiraan. Ahlinya dekat sini bukan maksudnya ahlinya ahli keluarganya tu bermakna kata ahli keluarga biologi ya. Eh. Dia ahli keluarga ni adalah orang-orang yang beriman. Golongan orang yang beriman di dalam di di akhirat kelak mereka adalah ahli keluarga. Dinamakan ahli keluarga. Sebab tu uh, bila kita kembali tu kembali dengan gembira maknanya kita berjumpa balik dengan sahabat-sahabat kita orang-orang yang beriman kita kembali ke syurga dengan penuh kegem kegembiraan man adapun Allah kata sesiapa yang mendapat buku catatan dengan tangan kirinya tangan kiri dari arah belakang eh dia akan uh, apabila dia dapat buku catatan tu dia sendiri akan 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 apa akan menjerit celakalah aku celakalah aku maka apabila dia dapat buku catatan dengan sebelah tangan kiri maka dia tahu apa yang akan dilaluinya di hadapan itu adalah azab-azab uh, dan juga kesensaraan-kesensaraan yang akan dilaluinya maka Allah nyatakan wayasla saira sa maka dia akan masuk ke dalam api neraka uh, sebab apa sebab apa nanti dia akan apa sebab apa dia menjerit kerana dia dia dah tahu dah bahawa dia akan ditimpa dengan azab yang azab yang pedih di akhirat dan itu adalah sepadan dengan apa yang apa yang mereka lakukan Allah bagi tahu kat sini balik eh dalam ayat kan innahu kana fi ahlihi masrura orang ni dulu orang yang dulunya apa dia lupa dia engkar dengan dengan apa yang Allah Subhanahu taala perintahkan dia kufur dengan Allah Subhanahu taala orang ni dulu ketika di dunia mereka ni adalah orang yang uh, apa innahuka nafi ahlihi masrur. Mereka ni berseronok-seronok hidup di dunia. Dia tidak langsung menganggap bahawa apa yang dilakukan di dunia itu akan membawa kesannya nanti di di akhirat kelak. Maka seronoknya tu uh, di sini ahli tafsir banyak menjelaskan bahawa dia tertipu dengan dengan keindahan dunia terpedaya dengan dengan keindahan dan kecantikan dunia sehingga akhirnya apa yang dilakukan matlamatnya adalah berasaskan berasaskan dunia kumpul duit banyak banyak kan sampai duit banyak beli handbag contoh kan contohlah kan beli handbag 18000 beli handbag 20000 dan dia merupakan satu kepuasan dan dia akan gembira dengan koleksi-koleksi handbag yang harga ratusan-ratusan ribu dan dia tenggelam dengan kegembiraan itu dia berseronok-seronok bila jumpa dengan kawan bila jumpa dengan keluarga dia boleh menunjukkan apa yang ada apa yang dia miliki maka di dunia dia lalai dengan mengingati Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah kata maka di akhirat kelak dia akan mendapat kesengsaraan kesengsaraan yang begitu begitu teruk sekali. Jadi di, kerana apa? Kerana di dunia dia lupakan Allah. Dia lalai, dia leka dengan mainan hidupnya di dunia, terpedaya dengan keindahan dunia, dia mengaut segala uh, apa keindahan dunia itu dan dia menyangkakan innahu dhanna allayakhur. Dan sama sekali dia tak tidak menyangka dan dia tidak apa tu uh, apa tu mengharapkan ataupun dia tidak menyangka bahawa dia ni nanti akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan Allah kata Allah sentiasa mengawasi setiap manusia, sama ada orang itu beriman atau orang kafir. Kalau orang kafir, orang yang kufur, banyak maksiat, lupa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sesungguhnya Allah sentiasa mengawasi mereka, mengawasi seluruh manusia. Jadi tak ada satu pun yang akan terlepas daripada pengawasan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka inilah dia satu em um, amaran dan juga satu uh, peringatan untuk untuk kita manusia yang yang lalai. Okey, kemudian kita uh, dalam slide yang berikutnya uh, suka jugalah saya jelaskan dekat sini tentang uh, apa tu ayat fasau fa yuhasabu hisabay yasira. Apabila apa tu uh, ayat ini kan, ayat ini pernah uh, diceritakan, diterangkan eh, dan dijelaskan dalam hadis. Aisyah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam tidaklah mendengar sesuatu yang tidak dia meng mengerti kecuali menanyakannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai dia mengerti. Maknanya Rasulullah Aisyah bila dia tak faham dia terus direct tanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah uh, pernah bersabda sesiapa yang dihisap bererti dia diseksa. Maknanya siapa yang dihisap dia akan diseksa. Maka Aisyah berkata, Maka aku bertanya kepada Nabi, bukankah Allah Ta'ala berfirman, kelak dia akan dihisap dengan hisap yang ringan, iaitu ayat ini, فَسَوْفَ يُحَاسَبُ Hisaban يَسِيرًا Sebab apa? Rasulullah kata, siapa yang dihisap, dia akan diseksa. Man, apa? apa dalam dalam hadis kan dinyatakan bahawa man nu hisab uhdhib. siapa yang dia apa di, di, soal siasat Hisapnya hisabnya dia akan disiksa. Lepas tu Aisyah kata habis tu macam mana dalam ayat ni? Ayat ni ayat ni Allah kata fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Maknanya Aisyah, Aisyah kata ayat ni menunjukkan uh, dia akan dihisap dengan hisap yang ringan. Maka Rasulullah menjelaskan apa maksud uh, maksud ayat ini. Maka Rasulullah kata apa? Uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya yang dimaksudkan dekat sini adalah paparan, pembentangan amalan al-arat pembentangan amalan mana pembentangan amalan itu apabila dimudahkan maka dia akan melalui satu satu pembentangan yang mudah dan tetapi barang siapa yang didebat pembentangannya di nanti pasti pasti celaka saya bagi contohlah kan kalau biasa kan biasa kalau kita kita tengok kan kalau macam pergi airport ke ataupun kita pergi lalu uh, dekat mana-mana pemeriksaan kan. Pemeriksaan daripada polis ke daripada custom ke kan. Kalaulah orang tu VVIP kan. Uh, dia cek juga buku-buku buku, buku, buku pasport dia cek juga barang-barang tapi kan dia punya dia punya apa pemeriksaan dia uh, pembentangan pemeriksaan tu dia sekadar buka je. Sekadar buka buku tengok lepas tu dia apa tu apa tu simbol tangan kan pergi kan maknanya boleh jalan silakan jalan maknanya itu yang dimaksudkan dengan apabila Allah Subhanahu taala apa tu membuka catatan seseorang khususnya di sini adalah orang yang beriman dibuka catatan orang yang beriman dibentangkan dalam buku catatan tu dan hakikatnya kita memang takkan terlepas daripada melakukan melakukan kejahatan melakukan uh, dosa tetapi apabila Allah Subhanahu taala membuka catatan orang-orang yang beriman ini maka uh, dibentangkan kejahatannya kemudian Allah ampunkan dan Allah ampunkan dan Allah maafkan tanpa dibincang secara detail terus maknanya lepas masuk ke dalam ke dalam syurga. Maknanya buku catatan amalan orang-orang soleh, orang-orang yang beriman, orang-orang yang dinyatakan dapat buku catatannya dengan tangan kanan maka akan melalui pembentangan yang yang mudah. Maknanya sekadar buka tengok okey lepas, lepas. Maknanya diampunkan oleh Allah Subhanahu taala dosa-dosanya. Tetapi ketika hari pembentangan itu apabila dihisap betul-betul buku catatan tu dibuka diselak satu-satu maka akan di soal siasat dan soal siasat itulah akhirnya akan menyebabkan seseorang itu diazab oleh Allah Subhanahu taala dan ini ciri-ciri ini terdapat pada pada golongan orang yang mengambil buku catatannya dengan sebelah kiri maka dia akan melalui satu tempoh soal siasat yang begitu panjang yang begitu detail yang akhirnya akan membawa kepada azab jadi inilah yang dimaksudkan uh, oleh uh, Allah Subhanahu taala dalam ayat fasaufa yuhasabu hisaban hisaban yasira maka uh, kita amalkanlah satu doa yang telah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita eh ada satu doa yang Rasul ajar uh, Allahumma hasibni hisaban yasira maka kita banyakkan baca doa ni mana-mana kita pergi jalan ke dalam kereta ke bila ni kita baca je Allahumma hasibni hisaban yasira kita minta ya Allah hisablah aku nanti di hari pembentangan hisab ni dengan hisaban yasira dengan uh, satu uh, hisab yang ringan hisab yang mudah dimudahkan tengok sekadar tengok lepas lepas begitu adalah begitu mudah bagi orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu Subhanahuwataala tapi kena kena fulfill dululah macam mana nak jadi uh, apa tu ciri-ciri orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu taala sehingga akhirnya nanti pembentangan kita jadi mudah. Hmm, kalau kita kita punya sikap kita pun tak nampak pun gaya uh, dicintai oleh Allah tapi kita nak hisap yang mudah ni memang angan-angan kosong jelah sebab segalanya itu adalah berdasarkan apa yang kita uh, kita lakukan. Okey dan kemudian di uh, akhir eh di akhir tema yang terakhir tema yang ke uh, tiga dalam slide yang berikutnya uh, tema yang terakhir ini Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah eh adalah reaksi dan gambaran tentang keadaan manusia. Ketika disampaikan kepada mereka Al-Quran, maknanya bagaimana sebenarnya respon manusia bila Allah turunkan Al-Quran? Jadi kita dah nampak kan? Hari ini pun kalau kita lihat kan dalam dalam kehidupan kita sekarang ni kita nampak. Al-Quran kan yang Allah turunkan sebagai mukjizat terbesar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan bagaimana umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkomunikasi dengan Al-Quran. Ada yang ambil sebagai pengajaran, ada yang ambil sebagai satu benda yang sekadar dibaca, tak diamalkan, ada yang mengambilnya sebagai apa? Uh, sebagai satu antara koleksi buku-buku yang letak di rak tapi tak pernah gunakan, tak pernah mengambil pengajaran sama sekali dan ada yang tolak 100 100 seperti mana kita lihat hari ini orang-orang uh, kafir yang tidak menerima ajaran-ajaran Islam Jadi dekat sini gambaran-gambaran uh, ini Allah nyatakan uh, supaya apa kita memikir Supaya kita meletakkan di mana kedudukan kita Bagaimana cara kita mengkomunikasi uh, kita dengan Al-Quran Adakah kita dah sampai kepada uh, level sehingga akhirnya kita boleh mengambil buku catatan kita dengan tangan kanan ataupun kita masih leka lalai sehingga akhirnya kita tertipu dengan dengan keindahan dunia yang memperdayakan. Jadi di sinilah Allah telah bersumpah dengan tiga fenomena alam yang yang sangat indah. Yang mana uh, bila Allah Subhanahu taala bersumpah ni kan maknanya kan orang yang pakar bidang lah. orang yang pakar bidang a uh, pakar bidang apa tentang astrologi ke astro, uh, apa tu kan tentang bidang-bidang uh, apa Inilah supaya dia, dia dia meneruskan meneruskan apa kan apa kajiannya kan tentang apa tu? keindahan yang Allah nyatakan dalam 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 tiga fenomena ni, Fala uqsimu bisyafaq maknanya Allah bersumpah aku bersumpah dengan senja merah iaitu senja merah apa senja merah senja merah tu seperti mana yang dalam uh, gambar tu kan dan bagaimana para ahli tafsir juga menjelaskan bahawa senja merah ni ditimbul uh, selepas tenggelamnya matahari daripada uh, waktu maghrib tu sampai isyak maka uh, fenomena ini adalah satu fenomena pandangan yang kalau kita lihat dengan mata zahir kita subhanallah sangat sangat indah begitu juga uh, walaili wama wasaq demi malam yang yang eh, dengan diselubungi dengan apa dengan gelap gelap gelita sampai tak nampak apa gunung gunung ganang eh, depan mata pun tak nampak gelap gelita sebab apa malam telah menyelubungi semua makhluk yang ada di dalam alam semesta sebab tu kalau pilot yang bawa kapal terbang tu kan kalau kapal terbang dia macam apa macam dah hilang kawalan tu uh, dia pun tak takkan nampak depan tu gunung bila cahaya apa kapal terbang tu dah makin dekat nampak baru nampak gunung tapi tak mampu untuk lakukan apa-apa. Inilah dia bagaimana Allah meletakkan fenomena malam itu sebagai satu fenomena yang gelap gelita. Sebenarnya bila kita tengok gelap gelita tu untuk untuk kita untuk makhluk adalah satu rahmat. Bagaimana malam itu adalah waktu untuk kita beristirahat, untuk kita uh, apa uh, tidur. Uh, pulihkan balik kita punya apa tu tenaga kita kan charge balik kita punya kita punya tenaga kita uh, dengan tidur tu malam sebab tu malam tu gelap gelap tu sesuai untuk tidur gelap malam tu sejuk malam sunyi supaya kita mudah untuk tidur bila tidur kita akan lebih bertenaga pada esok keesokan harinya. Dan banyak lagi tentang rahsia-rahsia tentang malam yang perlu kita uh, kita kita uh, kita bongkarkan kan daripada aspek uh, saintifik lah daripada aspek uh, akli di situ. Macam juga senja. Senja ni kalau kita lihat hadis Rasulullah waktu senja ni lah waktu uh, apa tu banyaknya apa? makhluk-makhluk uh, halus kan jin dan syaitan berkeliaran pada ketika itu sebab tu Rasul kata hadis Rasulullah masuk kan suruh masuk rumah kanak-kanak suruh masuk suruh ni kan tutup pintu supaya apa supaya apa tu sebab uh, waktu itu begitu juga uh, bulan wal qamari idat tasaq apabila Allah bersumpah dengan bulan apabila dia mengambang dia dia penuh bulan yang penuh uh, kalau kita lihat tafsiran di sini uh, dalam Wahbah Zuhaili dan juga kitab-kitab tafsir lain dia adalah bulan yang penuh bulan penuh yang mana dia pertengahan tu lah pertengahan bulan tu waktu 13, 14, 15 kan waktu bulan penuh dan kita tahu waktu, waktu bulan penuh ni kan ada ada apa tu sunat kan puasa sunat hari putih puasa sunat hari putih jadi dia ada kaitannya dengan dengan bulan jadi dia adalah satu Amalan yang tak pernah Rasulullah SAW tinggalkan. Jadi kalau kita kaji kan apa kaitannya kan antara bulan-bulan mengambang, -bulan, bulan purnama dengan uh, saranan uh, puasa dan Rasulullah pun tak pernah tinggal puasa sunat putih uh, dan bagaimana dia punya apa tu? Sebab zaman kita zaman yang ada alat untuk kita uh, kita terokai untuk kita uh, Tapi di sebalik Allah bersumpah dengan tiga fenomena yang sangat besar ini, sangat agung ini. Allah nak menjelaskan jawab sumpah ini adalah Allah menegaskan bahawa sesungguhnya kamu wahai manusia akan melalui setingkat demi setingkat. Latar kabunna tabakan antabak. Maknanya kamu wahai semua manusia. Maknanya kita semua orang beriman, orang kafir, semua namanya manusia dalam kehidupan kita kita akan uh, melalui satu proses tingkat setingkat demi setingkat iaitu akan melalui setingkat demi setingkat. Kalau tengok dalam uh, tafsir, eh, kalau kita tafsir uh, uh, tabaqon an tabaq, tabaqon an tabaq ini uh, dia merujuk sebenarnya dia juga merujuk kepada apa yang Allah subhanahu wa ta'ala sumpah dalam tiga ayat sumpah tu kan Maknanya Allah bersumpah dengan waktu senja merah Memang sebelum datangnya kegelapan Proses itu dimulai dengan terbenamnya matahari Daripada terbenamnya matahari Kemudian akhirnya mengeluarkan cahaya merah Kemudian cahaya merah itu beransur-ansur Hilang akhirnya menyebabkan langit menjadi hitam, gelap Wallaili uh, Wallaili wama wasak memang jadi gelap gelita maknanya kan berlaku satu peringkat perubahan daripada senja kepada malam dan apabila malam gelap gelita lepas tu munculnya bulan dan bulan yang ber, yang yang apa tu yang menerangi di di dalam kegelapan malam jadi sebahagian ahli tafsir dia kata sebenarnya dia adalah simbolik untuk menunjukkan bagaimana kehidupan manusia juga Manusia ni Allah ciptakan dia daripada satu peringkat kepada satu peringkat. Dulu kita tak ada. Kemudian Allah adakan kita dalam rahim ibu kita dan kita duduk dalam rahim ibu kita sampai cukup bulan kita di kita dilahirkan dan kita mula mulalah belajar merangkak berjalan belajar makan belajar minum sehingga akhirnya kita meningkat daripada proses kanak-kanak meningkat proses dewasa proses dewasa akhirnya kita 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 melalui proses dengan tubuh badan yang kuat dan sihat akhirnya sampai satu proses kita jadi tua balik uzur balik tua balik dan akhirnya kita akan mati dan mati dan akan dibangkitkan di hari akhirat kelak. Maknanya uh, dia simbolik nak kata kita pun akan melalui setiap proses peringkat-peringkat sebagaimana alam pun dia ada proses dia, maka manusia pun dia ada proses dia. Dia akan berlalu proses-proses ini. Ada sebahagian ulama dalam tafsir, sebahagian tafsir antaranya juga adalah tafsir apa? Tafsir Wahbah Zuhairi dia menjelaskan uh, maksud latar kabunna tabaqan an tabaq dia menjelaskan bahawa sesungguhnya manusia ni dalam kehidupan dia akan melalui macam-macam fasa, macam-macam peringkat. Ada masanya dia susah, kemudian diganti dengan senang. Ada fasa dia kaya, kemudian ada fasa dia jatuh bengkrap, kemudian ada fasa dia di balik, ada fasa dia sakit, kemudian dia dia apa tu dia sihat, kemudian sakit. Kemudian ada fasa dia berkuasa jadi pemimpin dia boleh mengubah dan ada fasanya dia dijatuhkan akhirnya dia tidak tidak apa tidak mempunyai kuasa mutlak dan itulah fasa-fasa kehidupan manusia dan bagaimana setiap fasa ini dia mengandungi uh, susah penat susah uh, susah kesusahan dalam uh, dalam hidup dan juga uh, ada sebahagian tafsir menyatakan bahawa latar kabun atau bahkan antobak ini bagaimana kesengsaraan demi kesengsaraan yang akan kita lalui nanti apabila dibangkitkan di akhirat kelak yaitu apabila fasa kita dibangkitkan kemudian nak, nak, nak mengharungi di padang mahsyar kemudian sebelum mengharungi apa tu hisab kan pertimbangan amalan sebelum sebelum mana setiap fasa tu adalah satu fasa demi fasa yang mana peringkat-peringkat itu sangat mencabar sangat apa tu uh, uh, menguji apa tu uh, sengsara begitu sengsara melainkan orang yang membawa amal-amal yang amal-amal yang soleh jadi dekat sini Allah menjelaskan bahawa manusia juga akan mengalami perubahan daripada setiap peringkat kehidupan dia sama ada dalam bentuk biologi ataupun dalam bentuk kehidupannya yang mana semua itu melalui fasa-fasa dan alangkah ruginya jika setelah melalui keletihan dengan penuh uh, apa tu penuh keletihan eh Men, uh, betul, uh, menerokai setiap fasa ni tetapi akhirnya kita pulang menemui Allah Subhanahu taala dengan tangan kosong kita tidak membawa kebaikan apapun yang boleh menyelamatkan kita daripada azab azab di akhirat waliaz billah maka inilah dia pesanan-pesanan yang Allah Subhanahu taala nyatakan berikan uh, kepada kita hari ini sebab perubahan itu adalah hari ini perubahan waktu bangkit dekat akhirat kelak dah tak boleh berubah dah dah tak boleh nak turning back dah tapi perubahan itu bermula daripada hari ini dengan kita melakukan kebaikan amal-amal ya, soleh yang yang banyak. Maka Allah jelaskan kat sini Allah menemplak dengan sinis orang yang Allah dah kata tadi kan alam ada perubahannya, ada peringkat-peringkatnya, manusia juga dalam dalam kehidupan dia ada peringkat-peringkatnya. Maka Allah kata famalahum la yu'minun. Kenapa kamu masih tidak beriman? Kenapa mereka masih tidak beriman? wa idza quri'a alaihimul qur'an la yasjudun apabila dibacakan ayat al-Quran kepada mereka mereka tidak sujud tidak sujud di mana tidak patuh engkar dengan perintah perintah Allah Subhanahu taala yang terkandung dalam dalam al-Quran maka Allah menyelar golongan yang tak nak beriman Allah menyelar gurungan yang apabila dibacakan al-Quran dia tak nak ambil pengajaran dia tidak ambil uh, sebarang manfaat pun daripada ayat-ayat suci al-Quran al-Karim dan ini ayat ni kan kalau kita lihat ada simbol macam minbar di sini dia adalah ayat ayat sajadah Ada dalam hadis Rasulullah uh, ada menyatakan bahawa apabila uh, Rasulullah baca surah al-insyikah uh, Rasulullah akan sujud sujud sajadah eh pada uh, pada, pada pada ayat ini maka di sini kita lihat bahawa Allah dah bagi peringatan kepada golongan yang beriman golongan yang engkar golongan yang engkar ni apa lagi yang kamu nak Allah dah nyatakan bagaimana kehidupan kamu di dunia dan bagaimana kamu akan dibangkitkan tapi kenapa tak nak beriman kenapa tak nak ee apa apa tu mengengkari al-Quran al-Karim bal ladzi balil ladzina kafaru yukadzibun Allah kata bahkan bukan sekadar kamu tak nak beriman bukan sekadar kamu engkar al-Quran tetapi kamu mendustakan al-Quran itu sendiri kamu mendustakan apa yang ada uh, dalam risalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nampak tak dia kan satu proses yang mula-mula uh, dia tak tahu jahil Kemudian datangnya wahyu, Al-Quran turun, Rasulullah sampaikan segala yang telah diperintahkan. Tapi bila disampaikan, mereka tak nak terima, mereka engkarinya. Mereka tak nak terima, tapi bukan sekadar tak nak terima. Yang lebih teruk lagi, bahkan mereka mendustakan. Mereka kata, apa yang ada dalam quran tu semua tak betul, semua salah, semua dongeng, semua Uh, apa tu kata-kata Muhammad yang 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 dituduhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang yang gila dan sebagainya. Maka di sini Allah kata wallahu a'lamu bima yu'un sesungguhnya Allah sangat mengetahui amat mengetahui apa yang mereka apa yang mereka sembunyikan. Sebenarnya apabila mereka tak beriman, mereka ingkar Quran, mereka mereka cuba bawa dawaan-dawaan mendustakan uh, nabi mendustakan al-Quran mendustakan Allah apa sebenarnya motif mereka jadi dekat sini kita lihat dalam tafsir menjelaskan bahawa kebanyakannya uh, merespon begitu orang kafir yang merespon begitu adalah kerana hasad dengkinya kepada nabi macam kita lihat kan zaman Rasulullah ketika Rasulullah SAW menyeru dakwah, ada dalam kalangan mereka yang hasad, dengki. Kenapa risalah ini turun kepada Muhammad? Muhammad ni nothing. Tak kaya pun. Dia anak yatim. Dia tak ada apa-apa. Patutnya turunlah ke aku yang kaya, yang jadi pemimpin Mekah pada masa itu. Patut turun ke akulah. Kenapa turun ke orang yang biasa, yang tak ada apa-apa. Jadi kat sini kan, antara sebab mereka menolak disalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menolak al-Quran kerana mereka hasad dengki. Nampak tak bahaya sifat hasad dengki ni? Si, si, hasad dengki ni bukan saja uh, ni dia adalah satu satu sifat buruk yang sentiasa ada di sepanjang zaman. Dan kerana hasad dengki inilah akhirnya yang akan membawa kepada permusuhan dan juga pembunuhan. Macam kita lihat apa tu Nabi Adam kan anak Nabi Adam kerana dia dengki bunuh Uh, bunuh uh, adik-beradik. Uh, uh, dengkinya Nabi uh, dengkinya iblis kepada Nabi Adam sehingga akhirnya Adam turun ke, ke turun ke bumi. Jadi uh, perkara dengki hasad dengki ni satu satu bahaya yang yang perlu kita jauhkan yang perlu kita asah diri kita, buang perasaan hasad dengki sesama sesama manusia dan mereka ni orang ber tidak beriman ni dia dengki kepada Rasulullah Begitu juga golongan Yahudi, golongan munafik zaman Rasulullah, mereka dengki dengan Rasulullah, akhirnya mereka tak nak ikut dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ada juga antara sebab kenapa mereka tak nak mengingkarinya, mereka tak nak ikut risalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab dia tak nak hilang faedah-faedah dunia. Sebab kalau ikut Nabi maknanya hilang arak confirm tutup. Maknanya hiburan confirm tak boleh buat. Uh, uh, maknanya apa kilang-kilang uh, pembuatan berhala-berhala tu dah kena dah kena tutup maknanya mereka nampak uh, pe, kalau yang pemimpin kalau ikut je yang daripada daripada apa tu anjuran daripada al-Quran akan menyebabkan orang tak suka jadi kerana adanya faedah-faedah dunia ni lah maka orang banyak meninggalkan meninggalkan al-Quran tetapi Allah kata wallahu a'lamu bima yu'un Allah sentiasa tahu apa yang ada yang dalam hati kamu apa yang kamu sembunyikan itu Allah Maha Maha mengetahui maka Allah kata fabashirhum maka berikan khabar gembira kepada orang yang engkar orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu taala dengan azab yang azab yang pedih melainkan kepada orang-orang yang beriman maka orang yang beriman dan beramal soleh maka bagi mereka adalah pahala yang sangat sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala jadi itulah sedikit sebanyak uh, dalam uh, tadabbur kita tentang surah uh, An al-insyiqaq dan di akhir sekali eh adalah pengajaran apa pengajaran yang kita dapat daripada daripada surah ni uh, yang pertama kita lihat bagaimana setiap yang hidup sedang menuju ke destinasi terakhir. Maknanya apa yang kita buat kan kat dunia ni, masa kita habis untuk apa, makanan kita habis untuk apa, lepas tu apa kita punya time kita banyak habis untuk apa kan. Sebenarnya semua tu akan di di, di soal siasat dan akan di eh, dihisap. Dan ketahuilah apabila kita melakukan semua uh, masa kita kerana Allah Subhanahu Taala maka ia akan menghasilkan menghasilkan uh, natijah yang baik insya Allah di uh, di akhirat kelak. Yang kedua pastikan penat lelah dan segala usaha kita di dunia berbaloi untuk dibawa ke alam akhirat yang kekal abadi untuk dipertanggungjawabkan. Ketiga, alangkah celaka dan ruginya manusia yang terima buku catatan dari arah kiri belakang kerana mereka akan diazab selama-lamanya di dalam di dalam neraka. Ini orang-orang yang kafir, tidak beriman kepada Allah Subhanahu SWT. Dan sikap sombong yang terakhir, sikap sombong, dengki, tak sub dengan kepercayaan nenek moyang yang sesat, degil, lakukan maksiat bimbang hilang habuan dunia leka dengan keindahan dunia yang memperdayakan ini adalah antara sikap-sikap uh, yang menghijab kita daripada menerima hidayah Islam dan dan iman jadi dengan menjauhi sikap-sikap uh, buruk ini insya-Allah uh, apa insyaallah kita akan kita akan mudah untuk menerima hidayah daripada Allah Subhanahu taala. Setakat itu saja aku lu kauli hadza wa astaghfirullah alazim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Jazakallah khairan kasih diucapkan kepada Dr Rabiatul Adawiyah di atas penyampaian sebentar tadi. Moga-moga semua yang hadir pada hari ini mendapat manfaat dan dapat mengaplikasikan ilmu yang kita pelajari pada hari ini. Dan jangan lupa juga untuk mengisi link my trends ataupun e tulabiyah yang telah disediakan di ruangan komen di Facebook. Terima kasih diucapkan kepada Al Fadilah Doktor dan semua yang hadir pada betang ini. Insya-Allah jangan lupa untuk mengikuti Jisanisap Uh, pada siri yang seterusnya pada minggu hadapan pada hari dan waktu yang sama jam 3 petang Allahu a'lam kita tutup majlis kita dengan tasbih kifarah dan surah al-as